Tanya dia. Assalamualaikum dan selamat malam. Hari ni kita nak cerita pengalaman kita pergi beli baju raya. Beli baju raya, ah, pasal tak lama dah nak raya, dah tinggal berapa hari lagi dah. Beli baju raya tanpa bawa bodoh ni supermarket. So, memang klasik lah cara kita guna. Kita bawa tali, tali rupiah. Kita bawa, kita ukur lah tinggi setara mana. Tapi tali nak tunjuk, kalau saya buat, kalau ada tali tu sedap juga boleh tunjuk. Boleh tunjuk, ah, Aziz saya tinggi mana, tali tu Adam tinggi mana, Yaya tinggi mana dan semua tinggi mana lah. So sekarang ni, kita nak terang baju yang kita beli tadi lah. Baju raya. Okay, nyanyi lagu. Selamat Hari Raya. Ada. Okay, beri. Raya tak lama dah. So, okay. Kita nak test. Saiz nombor 5, saiz apa nombor 5? Saya. Eh? Saya. 5 saiz besar dah? 5 Adam lah. Eh, Nek. Nek Aziz. Dadu. Ya, ya, pergi adik pakai member saja. Pergi adik. Dua bisa. Dua. Oh, Nadisa. Okey, Aziz terang ni. Okey, dah terang tengok pada dah. Eh, terang dia. Tak apa, terang sekali lagi kita tengok. Teranglah. Terang sih, terang biar apa? Terang luar nak tengok luar. Tadi dia beri terang sebelum saya nak buat video. Dia beri terang awal lagi. Tapi tak apa, kita record balik kita terang, okey. Suasana. Kita nak ambil suasana ni, suasana. Nak raya dah, nak raya. Perlu hijab dah. Okey, so sana nak raya. Siapa saya? Sekejap, Misa saya berapa? Dua. Saya dua? Dua. Ah, dua. Pakai. Netra, Netra. Selamat Hari Raya. Saya punya buah dia. Okey. Jom. Terah. Baju raya. Mak mata istirah. Istirah tak usah. Kakak dia ke? Anak perempuan saya pun ada juga. Allah. Gua palan dah. Saya lapar. Ah, okey, ya, tra. Hai. Baju ni sama macam baju gaya tu lepas tidak eh? Eh? Tanya mama tidak ke baju? Okey. Biru macam ni. Iyalah, baju ni sama macam baju gaya tu lepas rasa. Asli saya nombor apa? Oh, saya nombor 3. Ha. Tak lepas ada tu. Okey, kita terang. Tak apa, ada benda tak cerah, biar saya terang lah. Semangat orang nak raya ni, orang nak raya ni. Beli baju raya tanpa buat budak. Oh, besarnya baju. Besarnya. Okey lah. Ah, kira besar sikit lah. Kita pun menggemuk. Sedang menggemuk sekarang ni. Oh, semak lah. Baju raya. Oh, semak. Mana perempuan saya pakai baju dah. Eh, berapa warna beza kak? Ayo. Kakak sama dengan mama dah. Tim lelaki warna biru, tim perempuan warna purple. Baju pakai apa? Test baju. Ramah tak suka kerja sama. Tak suka pakai baju raya. Eh, Adam masih terah? Baju saja. Adam nombor apa? Adam nombor mama ni? Lima. Adam nombor lima. Ni Adam. Ni nombor lima. Cepatlah. Nak raya dah. Nak raya. Okey, terang pakai baju. Okey, terang baju je. Pak seluar tak ya? Baju saja. Eh, jangan nak main. Awak warna lain. Anak tu nombor 2. Oh, siapa? Pak, main di sini, Wow, ni hero lelaki. Selamat Hari Raya. Nak raya dah tak? Salam. Selamat Hari Raya. Duit raya, bang. Ada. Ni, duit raya. Salam, duit raya. Wow, semangat raya. Okey, cepat dah, tengok dah. Wow, comel yang ada. Oh, pandai pakai sapi lagi lah comel. Ni, budak comel ni. Ni, wow, comel. Eh, tak payah pakai seluar ya, baju sahaja. Eh, sambil-sambil tu tekan loceh. Loceh tengok dia. Tekan loceh dia, kalau tak ada sebelah ni, tangan ni pula dia. Loceh. Ting-ting. Video ni dia macam sangat kaki. Pengalaman beli baju raya tanpa bawa budak guna tali rupiah saja. Eh, jangan situ. Bawa tali rupiah lepas tu. Yalah, kami bakal menyambut Hari Raya. Yang bakal menjelit tiba tak lama dah, dalam masa beberapa hari lagi dah. Lain sekali ni dia spesial sikit. Pasal dalam PKP ya. Spesial sikit. Wow, main. Wow, anak lelaki. Wow. Smart ya. Wow.
Ani. Oh, smart juga. Okey, bye bye. Ucap selamat hari raya. Bye. Bye. Ya ya ya, kita buat ucapan. Okey, kita buat ucapan. Selamat hari raya. Selamat hari raya pada kepada siapa? Mak Ngah ha dah. Pada Mak Ngah. Cik ni ada sini pada Mak Ngah. Pada Pak Ngah. Kakak Risha. Kakak Risha. Kakak Merah. Apa Nafi? Nafi. Ya. Tak balik raya ke? Tanya dia. Tak balik raya.